Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama-sama saya Nur Zahira Muhammad Razi dalam Ringkas 10 Pagi. Penipuan makau di Malaysia adalah dikategorikan sebagai penipuan telekomunikasi. Menurut pakar kriminologi dan psikologi USM, Dr. Geshina Ayumat Saad, kebanyakan rakyat di negara ini mudah menjadi mangsa sindiket kerana mereka tidak menyedari bahawa mereka ditipu. Ini kerana anggota sindiket itu begitu licik dalam melakukan penyamaran melalui panggilan telefon. Keadaan ini membuat mangsa cemas dan panik untuk melindungi diri mereka dari sebab barang tindakan undang-undang. Kerajaan akan membincangkan berkaitan sambutan perayaan Deepavali yang bakal disambut bulan depan. Ia susulan peningkatan kes jangkitan COVID-19 yang melanda negara ketika ini. Menteri Kanan Keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata, buat masa ini sidang khas Majlis Keselamatan Negara MKN belum mengadakan perbincangan mengenai perkara itu. Keputusan mengenainya akan diumumkan dalam tempoh masa terdekat selepas mesyuarat. Beliau berkata demikian apabila ditanya mengenai kemungkinan pelbagai penganjuran program termasuk bazar Deepavali yang mungkin diadakan dalam masa terdekat. Sementara itu, Lembaga Hasil Dalam Negeri Malaysia LHDN cawangan Kota Kinabalu dan Sandakan di Sabah ditutup mulai hari ini hingga ke satu tarikh yang akan dimaklumkan kelak. LHDN dalam satu kenyataan memaklumkan dalam tempoh berkenaan pembayar cukai disarankan untuk melakukan urusan pencukaian secara dalam talian. Seorang lelaki warga emas ditemukan rentung dalam kebakaran membabitkan dua buah rumah di Jalan Selat Teluk Intan awal pagi tadi. Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Teluk Intan Muhammad Ismail Muhammad Yunus berkata, mangsa Tan Ahlang atau Tan Ahling 78 tahun yang dipercayai terperangkap dalam kebakaran tersebut ditemukan di atas katil di salah sebuah rumah berkenaan. Mayat mangsa diserahkan kepada pihak polis untuk siasatan lanjut. Kerajaan Johor sedang menjalankan kajian untuk mengesan potensi sumber air di negeri itu bagi dijadikan sumber alternatif kepada takungan-takungan simpanan air sedia ada. Menteri Besar Dato' Insinyur Hasni Mohamad berkata pihaknya akan mencari sumber air alternatif yang bertujuan menampung kegunaan yang dilihat semakin meningkat. Menurut beliau, statistik penggunaan air oleh pengguna domestik di Johor merekodkan sebanyak 216 per liter kapita sehari yang dilihat semakin bertambah setiap tahun. Kira-kira 40 orang bersenjatakan batang besi dan mercun menyerang sebuah balai polis di pinggir Paris, Perancis. Ibu pejabat polis Paris dalam satu kenyataan mengesahkan serangan dilakukan malam Sabtu lepas. Dalam kejadian itu, penyerang cuba memasuki balai polis Champigny namun gagal berbuat demikian. Tiada tangkapan dibuat. Motif serangan masih disiasat. Sekian berita disunting oleh Zamzuri Zawawi dari Pusat Berita RTM. Assalamualaikum.